Okey, Assalamualaikum. Bertemu kembali dalam vlog apa production. Okey, hari ni saya nak buat unboxing. Unboxing tilam angin. Ni pump dia. Saya beli dalam Shopee dalam 257 15 sen. Maksudnya pump dia ni 10 yang lebih je. Pump dia ni 10 yang lebih. Mungkin bag dia ni ataupun tilam ni dalam 40 lebih lah. Okey, jadi kita cuba tengoklah saiz dia ni. Kalau di Shopee tu dia tulis twin. Twin ni maksud dia hot single tapi dia besar sikit. Dia panggil twin. Dia ada saiz lagi single, dia kecil lagi pada hot ni. Yeah. Okey, mungkin siapa-siapa nak beli, nanti saya letak link di channel saya di bawah. Di bawah channel tu ada saya letak link, siapa-siapa nak beli boleh tengok situ deh. Sebenarnya saya beli ni pun tengok Syamil Sazli beli, jadi saya tengok rasa kena saya beli. Okey, kita tengok sini. Ni pump dia. Pump dia okey gini. Saya pun sebenarnya tak kerti juga guna, tapi kita cuba try guna. Okey, ni pump dia. Lepas tu dia ada 3 saiz. 3 saiz. Ni saiz kecil sekali, saiz besar sikit, ni saiz besar sekali. Dia ada 3 saiz. Jadi saya pun tak pasti bag ni dia guna saiz mana. Jadi kita try pasal dulu. Kita nak test engine dia dulu, pump dia dulu sama ada hidup atau tak. Tak. Mana tahu beli rosak. Kita try dulu. Jadi kita try on switch dia. Okay, cara pasal pump dia ni. Tak, kita masuk sini lah. Masuk sini, masuk kayak gitu. Gitu. Jadi terus pump sini. Dia ni mungkin dia berbeza. Ada bag guna kepala ni, ada bag guna kepala ni, ada bag guna kepala ni. Jadi kita try lah bag ni sama ada guna kepala mana so. Okey, seterusnya kita buka bag dia. Kita try buka bag. Okey. Ni bag dia. Bag dia pun berat juga ni. Tengok kotak kecil. Bila kita bawa berat juga, berat kala. Okey, kalau kita buka dia besar juga ni, lebar. Okey. Okey. Ni dia punya tempat ni. Tempat nak pump. Pump tilam dia. Ni. Kita boleh buka lah sini. Saya pun tak tahu lagu mana guna. Oh gitu. Okey, untuk tilam ni saya try saat ni. Ni saiz dia. Ni saiz dia. Cara kita nak pump, kita buka yang kedua ni. Sebenarnya duduk gini. Lepas tu kita buka. Kita buka gitu. Kita buka, lepas tu kita letak sini. Kita pasang sini dulu. Baru kita masuk engine dia ni. Kalau kita tengok tu, tengok masuk dalam angin dia. Okey. Okey.
saya tak pang penuh lagi lah, tak pang penuh. Sebab saya pun tak reti guna sangat. Jadi ni hasil dia. Hasil dia. Ini hasil dia. Jadi agak selesa lah. Untuk tidur sore agak selesa bagi saya. Sebab dia tilam ni memang tak lengah. Memang tak lengah kita tidur. Tak, tidur pun tak lengah. Tak, tidur pun sedap. Tak keselesa tu. Jadi saya showcase hok mana nak beli. Boleh beli tilam ni. Dan boleh beli di kedai ni lah. Nanti saya letak link di bawah dah. Okey, lalu ni saya nak suruh model saya terakhir dulu. Okey, baik, terakhir. Okey, masuk tu. Kita tengok model kita duduk. Setara mana sedap ke tak? Aduh. Kenapa terik ni? Sedap ke agak ke, bang? Sedap bah. Terbaik. Dari segi keselesaan lagi mana, bang? Keselesaan tak bangun bayi subuh ni katanya. Kalau rasa kena, boleh tekan link di bawah, nanti saya akan letak di channel saya. Saya rasa cukup selesa untuk sore duduk. Tak. Dia tilam ni memang ukuran untuk katil bujai. Mana nak bujai tu boleh duduk lah katil ni. Memang selesa dah. Sakit belakang pun tak. Dia satu sari tilam ni dia sejuk. Dia boleh guna dua lapisan sebenarnya. Lapisan belakang dia licin macam sofa. Lapisan bawah dia licin macam sofa. Lapisan atas ni dia macam kain. Saya pun tak nak macam kain belet. Kita tahu lah bahasa luar panggil ke apa. Ni kain beldu. Jadi kalau nak guna untuk sejuk, guna belakang ni boleh juga. Sama je. Belakang depan sebenarnya ni depan. Ni belakang, tapi atas orang masing-masing nak guna depan ataupun belakang. Kalau belakang ni dia sejuk macam sofa dah. Jadi setakat tu saja vlog saya untuk unboxing tilam ini. Sempena video sudah lama dah saya tak upload video dekat channel saya. Jadi ni video unboxing tilam baru sapa tadi. Jadi setakat tu saja untuk channel saya pada hari ini. Dan jangan lupa subscribe, like, comment and share. Assalamualaikum.